Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan aktivis Mr. Daniel Ku, Mr. Syed, Mr. Syed, Mr. Goh Dan juga saya ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan media yang hadir Sama-sama membantu kita untuk membawa isu ini Dan juga pengadu sendirilah ibu kepada mangsa Sebelum saya nak pergi pada kes ni Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih Rakan-rakan media Berkenaan kes yang Sidang media yang lepas Kita ada buat satu kes Berkaitan dengan seorang OKU Seorang ibu dan bapa Yang hadir membuat sidang media Dan dalam sidang media tu Dia cerita pasal anak dia OKU Yang ada masalah uh, Perlihatan dan juga mental Yang terperangkap di uh, Di tempat yang sama juga Tempat ni Namanya Poipet Tempat yang sama juga di kawasan yang sama, Poipet. Sempadan di antara Thailand dan uh, Cambodia. Uh, setelah kita mendedahkan muka dia kan, lelaki ni, okay. dalam masa tiga hari lepas daripada sidang media, sindiket tersebut, bagi pasport, bagi duit, bagi tiket, so dia balik. Jadi bapak dia tiba-tiba terkejut anak dia dah sampai dah dekat eh, uh, Johor Airport Johor call bagi tahu nak balik rumah jadi mungkin disebabkan tekanan saya bagi tahu kenapa kenapa apabila kita buat sidang media ni, untuk pelomat, tontonan perempuan semua itu yang, ataupun saya akan send tempat saya akan send Malaysia. tu lagi kenalan saya yang merupakan task force yang merupakan dalam uh, dan juga daripada Cambodia. Task Force ni kira macam satu special unit yang kuasa yang macam sen, fe, central government lah. Kalau kat sini kita pergi Bukit Aman, kat sana kita panggil Task Force. Task Force Human Trafficking. Dia ada special unit. yang ni yang dia boleh turun di mana-mana saja dia boleh turun. Jadi dan kita mempunyai hubungan baik dengan Task Force ni, termasuk hubungan dengan tasawuf. Kebiasaan mereka akan bertindak dengan cepat untuk raid ataupun menjalankan operasi tempat skam-skam compound Dalam setiap kita okay. berjaya bawa pulang dan ibu e -bapa pada masa sebenarnya mengucapkan ribuan terima kasih yang saya kepada rakan-rakan media yang bantu untuk menyelamatkan anak dia. Jadi saya ingin usaha yang kecil usahanya untuk menyelamatkan orang lain pada hari ini kita ada seorang ibu yang datang untuk membuat satu sidang media berkaitan dengan anak dia seorang perempuan gadis yang pada hari ini pada ketika ini dia berumur 21 tahun gadis ini pergi maklumkan kepada mak dia nak pergi ke Singapura, kerja Singapura. Dan untuk maklumat rakan-rakan gadis ini, anak perempuan dia ni, seorang yang berkelulusan diploma dalam sains, pengurusan sains. Nama dia Kolej Kemahiran. Diploma, seorang graduan diploma. Memangnya bukan biasa-biasa jugalah seorang yang berpengalaman ha. Jadi dia ni tengah cari kerja Bila dia tengah cari-cari kerja Tak dapat-dapat kerja Dia bekerja dengan makcik dia Sebagai uh, di juru jual lah Juru jual dekat uh, sebuah pasar raya di Johor Bahru Dia pasar di Johor Bahru Tapi of course lah sebagai seorang pemegang diploma ni Dia nak cari satu kerja yang lebih lebih sesuai dengan kelulusan dia Dalam pengurusan pejabat Sains pengurusan pejabat Dia maklumkan kepada ibunya Ada satu kenalan ke, Kawan kepada kawan dia Kawan-kawan ha, Kita -kawan. ada peluang pekerjaan di sini Dalam bidang yang berkaitan dengan Pengurusan pejabat dia Jadi dia pun percayalah dengan dan dia pun pergilah ke Singapura Dengan niat untuk bekerja di sana Ni pergi betul Pergi Apabila sampai ke Singapura Kawan dia bagi tahu bahawa kita pergi ke Bangkok dulu Sementara nak tunggu Pos untuk masuk kerja ni Berjalan-jalan dulu lah Kawan dia nak belanja Kawan dia ke Untuk berjalan-jalan Sementara tunggu pergilah ke Thailand. Sampai ke Thailand, percaya dia melalui Jalan darat, akhirnya masuk ke padan Poipet. Dan sekarang berada di kawasan Inilah Ni kawasan inilah Di sepadan di antara Malaysia dengan Cambodia ni di Poipet. Tempat yang sama macam OKU OK, OK, itu tu. kawasan-kawasan ha, yang sama tentu. Di Poipet. Okey. Saya tanya soalan kepada puan ni tak tahu ke kita benda yang berkaitan dengan Kambodia perdagangan Kambodia Laos dan Myanmar eh? menurut ibunya mereka tidak begitu tahu dengan detail bila masa dia tahu apabila anaknya berada di sana baru dia mula search video-video tu video-video MHO ni bukan takat puan ni suami dia pun tak tahu maknanya anak dia pun tak tahu apa maksud? Kalau kita ingat Kita dok sibuk buat sidang media Berkali-kali ni Menyebabkan 100% rakyat Malaysia tahu Jawapannya tidak Masih ada lagi yang Tak tahu cerita Human trafficking di Cambodia Laos dan Myanmar Maknanya kita tak ada pilihan Kita tak boleh berhenti Kita terpaksa teruskan lagi Supaya lebih ramai yang tahu Untuk nak zero rise kan sampai orang semua saya rasa agak mustahil. Jadi kita kena teruskan kempen ni, kesedaran ni supaya lebih ramai yang tahu. Termasuklah anak dia. Anak dia ni bila berada di Cambodia tu bila mak dia send video-video ni baru dia tahu cerita dia. Apa yang berlaku di sana. Bermaksud ramai lagi di kalangan remaja kita, anak-anak muda kita tak tahu pun ada cerita masalah nak jadi nak kerja nak dia jadi mangsa pemandangan manusia. Sebab itulah dia ingat memang betul-betul dia ni akan bekerja sebagai pejabat. Sebab berdas mengikut kelulusan dia sebagai diploma pengurusan pejabat. Dia ingat boleh bekerja di Singapura. Ini dia punya penyakit. Dia tak tahu dia sebenarnya dia telah ditipu oleh rakan dia untuk bekerja di sana. Maknanya kerja kita makin banyak lagi lah nak bercerita kat orang bagi orang faham sini. Okey. Bila dia pergi? Dia pergi pada bulan 12, 20, 24. Ha. Mari pulang 12, 20, 24. Sudah berada. Ibu Semuanya dia telah sampai Lintas sepadan border tu Poipet tu Dan masuk dan bekerja di skam di sana. Okey. Laporan polis telah dibuat 21 hari bulan 3 2025. Dari report pada bulan 3 2025. di uh, IPD Seri Alam Johor. Di IPD Seri Alam Johor. Dan hingga hari ini anak berada dalam keadaan tertekan ini whatsapp-whatsapp anak menunjukkan bagaimana dia tertekan mental Kerana dia di, di Tapi dalam kes ni dia tak dipukul lah Tak tahu betul tak Dia tak pukul tak pukul dia tak cakap yang dia kena pukul Tetapi hari-hari dia hantar whatsapp Yang dia berkata dan tertekan sampai dia kata dia tak tahan nak terjun ke di bangunan Disebabkan oleh mental torture yang sangat Oleh sindiket ini kepada dia Dia dikurung Dia tak dibenarkan keluar di dalam bangunan saja Dan dia tidak beri benar Dia ada masa tertentu Dia dikurung di dalam bilik Tak boleh keluar Jika dia tidak Capai target Dan untuk maklumat Apabila keluarga Apabila sindiket Ataupun pengurus sindiket tu tahu Berjumpa dengan MHO Maka Anak dia sekarang dikurung dalam bilik Tak boleh pergi kerja langsung dan diugut untuk dijual di Laos dan juga di Myanmar Ini, ini, ini bukti-bukti dia lah Anak dia Jadi daripada pihak kita Apa yang kita akan lakukan Nombor satu Kita akan salurkan maklumat ini kepada Kedutaan Besar Malaysia Di Cambodia Baru-baru ini telah ada dengan, dengan Duta Cambodia Kita telah memberikan komitmen yang baik Bukan Duta Cambodia Duta Malaysia di Cambodia kita telah memberikan komitmen hubungan yang baik Dengan Kedutaan Kambodia Yang pada saya banyak uh, bekerja keras Membantu kita Bantu kita terutamanya pihak kaunselor Pegawai kaunselor Saya nampak paling berusaha Untuk bantu usaha-usaha menyelamat ni Dan komitmen yang bersungguh-sungguh Telah dinyatakan oleh pihak Kedutaan Malaysia di Kambodia Untuk menyelamat Jika ada saja isu-isu ni mereka akan bantu kan baru kena keluar gross statement Interpol telah keluar statement mengatakan bahawa sindiket pemerdangan job scam online ni antara sindiket yang ber, begitu besar berkembang dan dia bukan hanya sekarang ni berada di Cambodia, Laos dan Myanmar. Dia telah duplicate program ni dan sekarang berada di Pakistan. Kita ada sekarang ni. Saya baru terkejut ada rakyat Malaysia sekarang ni yang berada di Pakistan. Dan ada sebahagian yang skam-skam compound -skam telah dibuka di negeri Brazil. Di Brazil, di Afrika Selatan dah dah mula buka. Sindiket yang sama yang bermula daripada Laos, Myanmar dan Cambodia ni dah mula bergerak di tempat-tempat yang lain. Maknanya kita tak ada pilihan, kita kena terus untuk lawan sindiket ini. Untuk, uh, Jadi dua benda yang kita akan lakukan, yang pertama kita akan salurkan kepada kedutaan yang kedua kita akan salurkan juga kepada pihak task force. Jadi saya nak beri amaran kepada pengurus camp compound. Saya nak bagi amaran butiran-butiran pengurusan manager-manager ni kita ada sebenarnya. Saya cadangkan lepaskan sajalah mangsa-mangsa ni. Sebelum task force datang dan mungkin task force juga akan datang raid tangkap pengurusan terutamanya orang-orang Malaysia sebab maklumat kita kita dah ada biodata biodata kita dah ada maklumat biodata pengurus-pengurus yang merupakan rakyat Malaysia yang berada di skam compound terutamanya di Poipet kita dah ada kita dah ada muka dia kita dah ada biodata dia kita dah ada nama dan nombor IC dia kita belum lagi mau nak dedahkan saya cadangkan kepada manager-manager skam compound di Poipet ni tolong bebaskan rakyat Malaysia. Tolong bebaskan rakyat Malaysia sebelum kita dedahkan nama dia, kita dedahkan muka dia, butiran dia kepada pihak berkuasa dan dia mungkin akan ditangkap dan didakwa dan dia akan dipenjarakan dalam tempoh yang betul lama. Untuk tidak melengahkan masa, mungkin eh untuk tidak melengahkan masa saya menjemput Puan Ain eh. Betul. Puan Ain untuk berceritakan sikit berkongsi bagaimanakah situasi anak ni dan apakah harapan kepada pihak-pihak tertentu untuk menyelamatkan anak puan Aini Silakan Bismillahirrahmanirrahim kuat siapa dah Okey Okey tak Okey Bismillahirrahmanirrahim Saya harap okay. dengan cara macam ni cari ni anak dah dapat balik dah ceritakan kronologi macam mana anak tu pada mulanya dia kata dia nak kerja Singapura memang dia dah sampai Singapura dia dah tunjuk saya dia sampai Singapura tapi lepas tu katanya kawan tu ajak jalan dulu buat sifat ni dengar ha. kawannya ajak jalan ke Thailand dulu Kawan dia macam tunjuk Dia macam banyak duit Dia nak bawa anak saya jalan Tapi jalan tu punya Terus tak balik Tapi sekarang dia Kena teruskan lah Apa yang Dia lalui kat sana Sebab Dia kena teruskan hidup lah Nak makan kan Tapi sekarang dia dah Tak dengar mana Dia dah tak tahan Dah tertekan Ketakan yang amat sangat Dah mula cakap Yang Sampai dia rasa nak Terjun bangunan dah Sebab tekanan kat sana Saya harap Dengan adanya macam Ni Dia dapat balik lah So je Dia memang minta nak balik lah hmm. Ya. Kawan dia siapa kawan dia tak ada balik ke kawan, kawan tu diri. kawan pada kawan dia saya pun tak kenal Malaysia, kan? ah yang Malaysia Haa, naim Malaysia tapi budak tu dah lepas larikan diri tadi tinggal dia, dia je maksudnya oh, so dengan kawan dia berdua yang pandan tu dulu kena tapi seorang tu tak pastilah yang bawa tu hmm. melarikan diri ke memang balik hmm. ah. saya rasa agen ah dia tak hmm. tahu dia kata dah dah tak ada budak tu Tinggal dia je. Tapi dia terpaksa teruskan juga kerja yang dia buat ni. Sebab dia takut. Kutlah. Kena kurung. Hari tu hampir nak kena karen. Bila last pernah WhatsApp? Dia ada WhatsApp saya. Tapi WhatsApp tu semua macam tak boleh lama-lama cakap-cakap gitu ha. Cari yang pantau lah tak kena Mungkin Anak sulung kan? Anak sulung Daripada? Empat Last uh, message dia nanti Dia ada call semalam Eh uh, dua, hari, dua hari lepas ha. Tapi memang tak boleh cakap banyak Dia setakat macam dia nak dengar suara je Diorang ada minta apa-apa di Ada dia cakap dalam Kalau nak Dia dia cakap dia nak minta balik Tapi dia cakap dengan leader Leader di India orang sini Dia kata itu paling jahat Dia yang cakap Cakap minta balik dia Dia cakap dia nak jual Ke company kejam Dengan Myanmar atau Laos Cakap lagi nak balik Dia akan hantar dia tak Kalau setiap kali budak tu cakap Nak minta balik dia akan cakap macam tu lah Tapi daripada pihak Yang skam ni Mereka tak ada kontak Tak ada Tak ada Bagaimana puan Anak-anak sudah Di Di doping dia Dia ada whatsapp saya Dia whatsapp Dia minta uh -huh. tolong Ha Cikgu dah nombor Sama ke nombor lain Nombor whatsapp Nombor Sana Ah. Uh -huh. Pun di phone kamu dia? Ha, itu nombor phone Thailand ke? Okay? Thailand. Betul. Bila dia oh. bila dia pergi Singapura? Bulan 11 hujung. Tak masuk bulan 12 masa tu. Last year. Ah. So, Pasport dia ada suruh. Pasport anak. -anak dia tak itu pernah itu. pergi luar negara. First time dia kata dia nak kerja sana. Kenapa dia buat pasport kat mana? Saya so, tak tahu. di Singapura tu dia dijanjikan kerja penyelenggara crane. Haah. Yang sekarang ni kerja sebenarnya apa? Saya tak tahu lah dia kerja apa Kreni sekarang. Saya tak yakin. Ha. Dia, dia, dia kata jaga sistem ha. Sekarang ni dia kena jaga sistem itu je dia cakap. Skema lah biasanya. Tapi mungkin division skema tu besar. Mungkin division sistem belah kau. Kalau kerja-kerja sendiri, tak dibayar gaji ke Memang tak bayar. Ha. Dia, dia, dia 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 dibagi gaji, tapi gaji itu dalam bentuk wallet. Memang nampak shock lah, tapi tak boleh withdraw. Ha, dia akan ada wallet tu, wallet tu adalah scam wallet. Dia akan tulis lah berapa USDT dalam tu. Tapi tak boleh withdraw. Tak pernah yang saya jumpa ni, yang ada duit lah balik. Ha. Kebiasaan dia, dia boleh tunjuk screenshot yang dia ada duit, gaji, masuk lah katle 2000 USDT masuk tapi tak boleh cash out masuklah tu KK slot ni memang a familiar kan orang tak dapat duit kiriman daripada sana tu macam tak record tak macam dia dia macam apa-apa lah tentu saya bagi tahu ada dua kumpulan kumpulan yang biasanya parent dia datang jumpa saya biasanya tak pernah yang dapat duit Maksudnya mereka ni adalah orang yang Dipaksa Orang yang tak mahu kerja kat sana Ataupun tak sesuai kerja di sana Tapi ada juga Yang saya pernah jumpa Anak dia tak nak balik Mak dia nak di anak dia, balik. <laughs> mak dia nak balik Mak dia nak suruh anak dia balik Tetapi anak dia tak nak balik Jadi saya pun Soalan saya pun tanya satu soalan dulu Kenapa anak makcik tak nak balik Saya pun tak tahu apa sebab dia tak nak balik Tapi saya memang nak dia balik saya tanya ada satu soalan tak? Dia ada bagi duit tak? Ada. Ah uh, bermaksud dia ni manager. Uh, dia ni manager ataupun recruiting agent. Ah uh, ni kategori yang macam ni. Yang kita nak buat sekarang ni yang memang anak nak balik. Uh, jadi tak sama. Saya setuju bahawa ada yang suka rela di sana. Tetapi itu bukan segmen yang MHO buat. Yang MHO lakukan adalah setelah kita pas proses yang dipanggil victim identification. Apa proses dia? Nombor satu, kalau nak minta kita tolong Mak kena pergi buat report polis Nombor satu, dia kena bagi tahu mak dia dulu Sebab ada juga yang call saya Dia minta tolong, saya cakap tak boleh tolong Selagi mana mak awak tak datang jumpa saya Sebab syarat kita Kita hanya tolong Kalau keluarga datang Maknanya kita boleh sahkan dia mangsa Dan Hadir untuk buat sidang media nah, Jadi maksudnya saya kata kat sini Dalam kategori puan ni, saya rasa dia mangsa sebab dia memang nak balik daripada awal. Dia pergi Singapura, dia ingat dia nak kerja sebagai kerani, tapi end up sampai jadi kerja di scam compound. Kenapa dia pergi tu oh, last year sampai sekarang sudah six month. Kenapa sampai sekarang baru Dia sebenarnya pada waktu tu kita tengah usaha untuk berunding bulan 3. Sebab dia bagi tahu kat dia bagi tahu dekat uh, apa bajikan dia bagi tahu selewat-lewatnya adalah bulan 6 boleh balik dah tak payah libatkan MSO tak payah libatkan apa By bulan 6 dah boleh balik saya pun cakap tak apalah kita tunggulah bulan 6 kan tapi dah bulan 6 tanya balik dia kata kontrak auto renew <laughs> dia renew balik <laughs> dia renew balik kontrak tu sebab dia memang skamer kan <laughs> Tapi pada waktu tu Puan tak nak buat Puan mungkin ingat Betul lah kot Dia cakap lagi 2 bulan kan Dia jumpa saya pada bulan 3 kan Ingat dia dah Dia cakap Dia akan habis bulan 6 ni Dah boleh balik, balik lah Tapi Dia sudah jadi auto renew Dah jadi lagi setahun Tak tahu lepas setahun ni Jadi auto renew lagi ke tak tahu Jadi kalau kita nak tunggu Si penipu-penipu skamer ni Memang susah lah jadi cara yang paling senang adalah hantar task untuk datang ambil. Itu saja. dia bergerak tak di situ. Dia sedikit ni dia bergerak. Tetapi itu adalah biarlah task force yang locate. Kita tidak mempunyai jala, kita bukan bidang berkuasa. Intelijen kita tak ada. Kita punya kerja kita tekan pihak task force, kita beri maklumat kepada kedutaan supaya sebab apa saya bagi tahu dengan abang? Kenapa kita kena buat macam ni? Sebab terdapat Persepsi yang tidak benar Di kalangan pihak-pihak tertentu Yang mengatakan bahawa 9 per 10 daripada orang yang berada di Cambodia dan Laos ni Memang suka rela kerja di sana Itu adalah satu naratif Pada saya, saya tak boleh jawab Naratif 9 per 10 ke, 10 per 10 ke, 1 per 10 ke Itu kita bukan bahagian statistik ataupun data Kita punya bahagian adalah ada keluarga datang Kita menyediakan platform Untuk mereka bawa aduan Jadi Kalau ada Sebab apa Selagi mana Selagi mana Kita tak dapat tunjukkan bahawa Anak dia ni adalah mangsa Masalah dia apa Nombor satu Task tak turun ambil Nombor satu Nombor dua Katalah anak ni dapat keluar Tahu apa jadi Duduk di depo tahanan immigration Kena bayar compound Kompol 30 dolar sehari tau Faham tak? Sebab tu apa yang kita buat ni Kita nak establish Victim identification process Supaya Anak dia ni Tidak diklasifikasikan sebagai Suspect you, Scam Tetapi dijadikan sebagai mangsa Human trafficking ha, Ini dah cara yang kita nak buat Jelas tak? Okay, dah selesai ada kena pukul ke apa hmm. hanya mental torture mental jadi uh, ada apa cara dia orang mental torture dia ah cuba cerita. macam mana dia torture tak dapat dia cakap tak dapat buat kerja tak dapat target kena kurung tak balik tak bagi keluar bilik di sana duduk dalam bilik kan tak dapat tak dapat ni lah tak dapat keluar lepas tak tu kan semua ada masa kena kurung tu tak dapat lah Nanti ada time dia Nanti dia cakap Okey boleh keluar boleh makan Ikut time dia bagi uh, Jadi pelaku macam berapa satu hari dah? Aje Dia tak perkenalkan anak, anak saya pergi kerja Berapa hari paling lama? Oh saya tak tahu sebab anak saya tak banyak Tapi ada berapa satu hari lah So kawan dia yang pergi memang Tak tak kenal langsung lah Oh saya tak kenal bila anda tamat di diploma? Bulan 2024 lah Bulan, Bulan 6. 6 Bulan 6 Bulan 6 4. Lepas tu korang baca kerja kerja hmm. apa? Itu? Kerja dekat pasaraya, kedai-kedai jual-jual uh, accessory je. ada Tapi semua tak boleh buat apa Kebanyakan nak balik Kecuali manager lah hmm. <laughs> Manager Man, dia, Man, dia tak boleh buat apa Dia override, dia makan overriding kan <laughs> Ok ada soalan? Tak ada ha? Oh, ha. hari tu dia pergi Singapura langsung pergi Thailand Ha, daripada Singapura, daripada Singapura saya rasa naik flight turun ke Bangkok lah. Sebab kan dia boleh masuk Poipet tu jalan, jalan sempadan Cambodia tu kan. Dia boleh masuk jalan darat. 6 jam je. 6 jam naik bas dia boleh sampai sana lah. Ha, saya rasa lah sebab kita tak tahu tak. Normally route ke Poipet begitu. Bangkok pun dia akan ada satu van chartered yang akan bawa dia pergi sana. Okay? Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita, kita berdiri. Akan